Bekas Perdana Menteri Muhyiddin Yassin kini menjadi buah gelak selepas beliau membuat laporan polis berkaitan empat ahli parlimen Bersatu yang menyokong Perdana Menteri Anwar Ibrahim, kata Puat Zarkashi menerusi hantaran di Facebook miliknya. Pada masa yang sama, Puat berkata, tindakan diambil Muhyiddin untuk melindungi air muka beliau yang semakin tercemar akibat sokongan empat ahli parlimen Bersatu yang menyokong Perdana Menteri, iaitu Anwar Ibrahim. Mereka ini telah digelar oleh Khairi Jamaluddin sebagai MP Jombi. Namun lain pula gelaran yang diberikan oleh Puat, beliau berpendapat yang berbeza dengan kenyataan Khairi kerana realitinya, keempat-empat ahli parlimen Bersatu itu sebenarnya tidak mempunyai prinsip dan nilai yang teguh. Saya kata mereka MP tidak ada jati diri. Mereka tidak sanggup duduk luar kerajaan, tulisnya. Katanya lagi, Tun Dr. Mahathir Mohamad menjadi mangsa langkah kajang sebelum ini, kini tiba giliran Muhyiddin untuk menanti nasib yang sama. Di dalam Parti Bersatu sendiri, terdapat dua pakar dalam mengeksekusi langkah, iaitu Hamzah Zainuddin dan Azmin Ali. Kalau Tun M mangsa langkah kajang, kini Muhyiddin tunggu masa untuk kena langkah. Dalam Bersatu ada dua pakar langkah, Hamzah dan Azmin. Muhyiddin yang tersalah langkah, tulisnya pada hantaran itu.